Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat datang ke forum webinar Prospen IPGM Prospen Cemerlang IPG Gemilang Tuan-tuan dan puan-puan Burun tempua hingga merata Sayang merbah di pohon cemara Assalamualaikum pemula kata Awal bismillah pembuka bicara Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati pada hari ini, forum webinar IPG, uh, Prospen IPGM akan mempertemukan tiga orang ahli panel yang dijemput daripada pelbagai IPG. Okay, Ketiga-tiga Prospen ini bukan calang-calang orang. Kerana kita membawa dua orang otai masih berbisa daripada IPGM yang terlibat dengan penubuhan IPGM dan seorang baby Prospen itu orang yang terlibat dengan dunia Prospen dilatih, dididik oleh Prospen. Okey, saya perkenalkan ahli panel yang pertama iaitu Dr. Abrazak bin Osman. Apa khabar Dr. Abrazak? Baik. Okey, alhamdulillah. Beliau tuan-tuan adalah salah satunya pensyarah Greek Khas B di Institut Pendidikan Guru Malaysia. Berkelulusan pendidikan matematik dalam PhD, sementara masternya dalam curriculum dan instructions. Ijazah sarjana muda dalam pendidikan matematik. Pada tahun 2015, beliau telah dinobatkan sebagai pensyarah cemerlang Great Khasi di Institut Kependidikan Guru Kampus Tuanku Bainun. Dan pada tahun 2018, sekali lagi, beliau telah melakar sejarah dalam hidupnya dinobatkan sebagai pensyarah cemerlang Great Khasbi IPG Kampus Pulau Pinang Tahniah Dr. Abdul Razak. Okay, pengalaman beliau dalam Prospen, beliau pernah terlibat sebagai ahli jatang kuasa program Prospen dan terlibat sebagai konsultasi iaitu sebagai ketua fasilitator kursus analisis data kualitatif menggunakan perisian NVivo dari tahun 2011 sehinggalah sekarang. Sementara beliau juga pernah menjadi ketua fasilitator kursus intervensi hadiah latihan persekutuan itu HLP untuk sarjana dan kedoktoran. Okey, sementara ahli panel kedua kita adalah Dr. Muhammad Fadil bin C. Ahmad. Okey, selamat datang Dr. Muhammad Adil. Okey, beliau merupakan timbalan pengarah Institut Pendidikan Guru Kampus Tuanku Bainun Bukit Mertajam, Pulau Pinang. Okey, berkelulusan ijazah Dr. Falsafah dalam bidang teknologi pendidikan reka bentuk pengajaran. Master dalam bidang teknologi pendidikan dan ijazah sarjana muda kepujian dalam bidang geografi dan sosiologi. Okey, beliau terlibat dengan Uh, penubuhan Prospen bermula 2012 dan mengasaskan Prospen di IPG Kampus Pulau Pinang dan pernah menjawat jawatan sebagai penyelaras Prospen di IPG Kampus Pulau Pinang. Jadi kedua-dua tokoh ini bukan calon-calon tuan-tuan kerana mereka begitu mendalami dunia Prospen sehati sejiwa. Okey. Sementara ahli panel ketiga kita yang saya katakan sebagai baby prospen kerana dia membesar bersama-sama dengan prospen bermula dengan ijazah sarjana mudanya lagi di Institut Pendidikan Guru Malaysia kemudian telah beliau merangkak, merangkak uh, bukan perlahan, merangkak dengan laju menyambung pelajarannya di peringkat sarjana dalam bidang pengurusan pendidikan pada tahun 2013 dan tanpa melengahkan masa uh, beliau telah menyambung pelajarannya di peringkat ijazah doktor falsafah dalam bidang pengurusan pendidikan pada 2018. Maksudnya tuan-tuan dalam tempoh uh, tak sampai uh, 8 tahun beliau telah melengkapkan tiga ijazah. Ini bukan calon-calon orang tuan. Okey, beliau adalah sekarang ni bertindak sebagai penyelaras prospen di IPG kampus. Okey, uh, kampus Sultan Abdul Halim Kedah. Yeah. Okey, uh, baiklah tuan-tuan dan puan-puan kita telah mengenali tiga orang ahli panel. Baiklah, PROSPAN. Bila sebut PROSPAN adalah suatu akronim nama. Kita perlu tahu apakah PROSPAN. Okey. Baiklah, kita kembali kepada alipan pandangan yang pertama. Dr. Abdul Razak, apakah sebenarnya PROSPAN itu? Dan bilakah bermulanya PROSPAN? Dipersilakan. Okey, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, terima kasih uh, Dr. moderator. Uh, jadi, uh, perkataan prospen satu perkataan yang uh, sudah biasa dalam uh, warga IPG kampus dan juga IPG uh, guru Malaysia. PROSPAN um, prospen sebenarnya satu program. Uh, satu program uh, yang kita katakan program sokongan pensajanaan pensyarah. Jadi prospen itu sikatan bagi program tersebut. Jadi um, satu program ini dilaksanakan secara teratur dan terancang uh, uh, untuk membantu pensyarah meningkatkan kelayakan akademik mereka sehingga mencapai a uh, ijazah doktor falsafah. Jadi kalau kita tengok ya dari daripada uh, kenapa prospen ini di di, di apa uh, di di dirancang dan di, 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 dilaksanakan. Kalau kita lihat pada bulan uh, Jun uh, Jun 2000 um, 2019 oh sorry Jun 2012 kita dapati lebih kurang uh, 179 pensyarah IPG sendiri yang belajar ha? ya yang belajar untuk uh, apa nama di peringkat ah uh, uh, jazah sofasafa maknanya belajar sendiri. Jadi mereka ini tidak mendapat mana-mana sokongan pada masa itu. jadi oleh kerana angkanya nampaknya besar. Jadi uh, kita rakan-rakan uh, ya daripada IPG Campus dan juga IPG um, uh, IPGM uh, telah berfikir macam mana kita nak membantu mereka ini. Uh, jadi uh, kebetulan pada masa itu ialah IPGM mempunyai plan strategik sendiri. Uh, plan strategik uh, 2011 hingga 2015 dan uh, kita IPGM juga telah melancarkan uh, dipanggil The New IPG. Jadi dalam uh, usaha tersebut, uh, kita berbincang dan kita telah mensasarkan uh, supaya pada tahun 2000, uh, 2020 nanti, kita dapat sekurang-kurangnya 33% pensyarah IPG uh, mempunyai kelayakan ijazah Dr. Fasafa. Ya? Kerana pada masa itu pun uh, pihak IPGM telah berfikir, merancang untuk masa hadapan. Kita pada satu hari nanti kita akan menawarkan kursus-kursus kurang-kurangnya ijazah sarjana di peringkat apa nama IPG jadi usaha perlu dilakukan untuk membantu pensyarah supaya bilangan pensyarah mencukupi untuk kita menawarkan kursus-kursus di peringkat ijazah sarjana jadi pada masa itu kalau kita lihat bilangan pensyarah ya, pensyarah yang ada PhD pada masa itu lebih kurang tak ramai eh? lebih kurang 300 lebih sahaja lebih kurang hampir 9% pada masa itu jumlah pensyarah yang ada uh, PhD di di peringkat di IPG Campus jadi uh, kita nampak kalau tidak dilaksanakan usaha ini mungkin uh, mungkin uh, bilangan pensyarah kita yang mempunyai ijazah kedoktoran ini uh, sukar Uh, dicapai uh, bilangan yang kita target itu sukar dicapai. Uh, jadi dengan sebab itulah kita telah uh, berbincang dengan ahli panel Dr. Fazil rakan-rakan uh, yang lain ya dengan uh, dengan uh, yang dibantu pada masa itu oleh uh, JKPP Jabatan Kebepindanan dan uh, pembangunan Pro profesionalisme oleh Dr. Jamilah Muhammad uh, pada masa itu uh, dan beliau telah membantu kita uh, me uh, apa menulis kertas cadangan dan telah kita telah Uh, bentangkan uh, di peringkat profesional uh, mesyuarat profesional tertinggi ya uh, pada masa itu iaitu pada tahun uh, kita lihat uh, tahun 2012 uh, pada masa itu uh, mesyuarat kali yang kedua dan uh, telah pun diterima ah uh, dah diterima jadi maknanya uh, prospen itu telah menjadi program rasmi uh, di peringkat IPJM dan juga di peringkat IPJK Ha, jadi itu itu hasrat kita telah tercapai dan pada masa itu juga uh, JKPP ni jabatan kepimpinan dan penguna uh, populasi pensyarah ini juga telah uh, berusaha berbincang dengan uh, uh, pihak tajaan dan kita telah pun diberi uh, IPG ni telah berada di bawah program uh, program persajanaan uh, yang khas untuk menambah bilangan uh, pensyarah kita uh, jadi uh, nampaknya usaha ni sangat sangat besar, sangat besar dan kita dapati bahawa um, kita mesti lakukan sesuatu uh, untuk membantu pecahan masalah kita. Uh, itu, uh, sebab itulah uh, pada tahun 2012 kita mula dengan giatnya uh, untuk melaksanakan program Prospen ini. Bermakna dari segi usianya baru mencecah 8 tahun lah Ya, uh, 8, 8 tahun ya. Yeah? Uh, jadi kita telah pun uh, nampaknya uh, Kita mempunyai pengalaman Ya. Ha, sudah nampaknya pengalaman kita uh, mengendalikan program ini. Okey, ya. Okay. ya. Okay, baiklah terima kasih Dr. Berazak hmm. Okey, kita nampak usia prospen telah menjangkau 8 tahun. Hmm. Okey, apakah sebenarnya objektif prospen Dan apakah yang telah dilakukan oleh prospen untuk mencapai objektifnya? Okey, dipersilakan okay. Dr. Fadil Ha. Uh, uh, terima kasih kepada uh, Dr. moderator, ahli-ahli uh, panel sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam salam sejahtera. Uh, saya ucapkan terima kasih kepada uh, urusetia yang menjemput saya untuk hadir ke uh, program kita pada pagi ini. Uh, semua maklum bahawa uh, salah satu daripada matlamat penting uh, IPJM adalah untuk mencapai apa yang disebut tadi oleh Dr. Dr. Abdul Razak tadi iaitu mencapai sasaran 33% pensyarah uh, berkelulusan ijazah kedoktoran. Uh, menjelang tahun 2020 Itu merupakan satu daripada objektif Yang kita ingin capai Dan ini berada dalam uh, plan uh, strategik 2015-2020 okay. uh, Objektif prospen uh, Yang pertama Kita ada lima sebenarnya objektif prospen Masa kita bincang dulu kita ada lima objektif uh, Penting uh, prospen so, Yang pertama sekali ialah uh, prospen, uh, uh, Objektif prospen ini, Iaitu program sokongan persajaran Ini adalah untuk memberi sokongan dan bantuan khidmat konsultasi kepada pensyarah-pensyarah yang sedang belajar untuk menyempurnakan uh, pengajian mereka dalam tempoh yang telah ditetapkan. Hmm. itu yang pertama. Yang kedua, kalau kita tengok uh, objektifnya ialah berkaitan, berkaitan dengan galakkan uh, perkongsian ilmu dan juga sumbangan intelektual. So ini pensyarah-pensyarah uh, yang ada PhD, uh, yang sudah pun menamatkan PhD mereka punye uh, uh, boleh berkongsi ilmu hmm. dan juga bidang-bidang uh, uh, kajian mereka uh, bersama-sama dengan rakan mereka yang lain dan yang ketiga objektif kita ialah berkaitan dengan penggalakan budaya penyelidikan dan juga penulisan ilmiah uh, uh, dan yang keempat ialah uh, kita ingin objektif kita ialah menyediakan rangkaian pertukaran pelbagai kepakaran dalam kalangan pensyarah uh, dan yang kelima ialah apa tu tujuan kita ialah untuk meningkatkan kompetensi pensyarah PhD ini dalam komponen-komponen perkhidmatan dan pelibatan. Uh, komponen uh, perkhidmatan dan pelibatan itu disebut sebagai juga sebagai service and engagement merupakan salah satu daripada dimensi uh, tugas uh, hakiki pensyarah-pensyarah kita kalau kita rujuk kepada uh, apa tu job specification pensyarah-pensyarah uh, di peringkat uh, apa tu IPG oke okay, uh, itu uh, merupakan antara objektif jelah so objektif ini objektif prospan ni dia dia ada kaitan dengan uh, bentuk latihan yang kita jalankan hmm. so kita juga maklum bahawa uh, IPG ni salah satu daripada fungsi IPG selain daripada uh, fungsi kita uh, melahirkan ataupun uh, kita memberikan ijazah kepada pelajar-pelajar uh, atau calon-calon guru tapi juga fungsi yang kedua yang dilakukan oleh para pensyarah ialah melakukan uh, latihan ataupun uh, fungsi latihan atau disebut sebagai continuous professional development uh, ataupun kita kita kenali uh, sebagai program pembangunan profesionalisma berterusan yang diurustiakan oleh BPG Bahagian Pendidikan Guru. So itu ialah dua fungsi. Malah kalau kita tengok uh, salah uh, pada hari ini dalam dalam uh, fungsi uh, pensyarah di IPG kita sebut sebagai amanah tugas pensyarah salah satu daripada tugas hakiki dia selain daripada mengajar uh, khusus pra-perkhidmatan dia juga mengajar uh, dalam program uh, ataupun dalam khusus-khusus uh, dalam perkhidmatan so jadi uh, apa yang dilakukan ataupun bagi mencapai objektif prospen salah satunya ialah uh, CPD itulah yang saya sebutkan tadi uh, setakat ini uh, kita boleh berkongsi sebenarnya uh, sudah banyak uh, program ataupun uh, uh, perancangan yang telah dibuat untuk menjayakan menjayakan uh, prospen ini pelbagai strategi yang kita telah jalankan maklumlah kita pun sudah uh, mencapai hampir 8 tahun uh, menjayakan program prospen ini tapi teras dalam uh, latihan ataupun CPD prospen ini terasnya ialah uh, yang pertama sekali terasnya ialah kemahiran penyelidikan so jadi calon-calon uh, yang uh, sedang belajar Uh, perkara yang paling penting ialah kemahiran penyelidikan itu sendiri. Kita maklum bahawa mereka mendapat uh, juga latihan di universiti sebagai pelajar ataupun sebagai uh, pelajar uh, program uh, siswazah ini, uh, mereka dapat. Uh, tetapi uh, kita juga menyokong rakan-rakan uh, kita ini dengan kemahiran-kemahiran penyelidikan dan uh, selain daripada itu dalam kemahiran penyelidikan ini juga kita kita perkenalkan model-model model-model uh, kajian uh, yang terkini dan juga memperkenalkan uh, apa tu uh, software software yang yang patut kita guna uh, dalam kajian-kajian. Sutras so, yang kedua yang kita lihat ialah kemahiran penulisan. So dalam kemahiran penulisan ini bagaimana menulis uh, secara ilmiahnya bagi memenuhi peraturan-peraturan uh, uh, penulisan uh, uh, pada peringkat uh, PhD uh, dan kemahiran penulisan juga uh, memberi fokus kepada kemahiran penulisan bagaimana menulis proposal dan uh, yang ketiganya kita juga sering uh, kita akan jumpa dalam Uh, uh, khusus uh, program uh, apa tu Prospan ni strategi yang kita, guna, uh, kita gunakan juga ialah antaranya ialah kita menyediakan ruang kepada calon-calon ataupun pesara-pesara kita yang belajar uh, melalui apa yang kita sebut sebagai mock viva. Ha hmm. uh, so, jadi ini mem memberi peluang kepada mereka untuk uh, berhadapan dengan uh, Uh, apa tu simulasi kepada situasi sebenar apabila mereka uh, melakukan viva nanti. So dan yang keempat yang sering dibuat oleh a uh, Prospan dalam mencapai objektif tersebut ialah kita mengadakan uh, juga mock interview. Uh, temuduga ataupun uh, simulasi temuduga ini kita buat kerana uh, kita hendak menyediakan a uh, uh, pensyarah-pensyarah kita ataupun guru-guru uh, sekolah yang ingin bantuan daripada kita. Bagaimana untuk berhadapan dengan temuduga, khususnya bagi mereka yang berhajat ataupun memohon hadiah latihan persekutuan uh, uh, Jadi kita menyediakan mereka peluang tersebut. Sudah so, kalau kita lihat di sini uh, kita ada beberapa strategi sebenarnya uh, yang kita gunakan untuk melaksanakan uh, teras-teras yang saya sebutkan tadi. So strategi yang paling kita ada empat strategi yang utama yang telah kita bincangkan dahulu dan uh, antaranya ialah coaching dan mentoring. So itu strategi kita, itu sebab kita jumpa uh, di setengah-setengah kampus -setengah, uh, kita ada uh, program mentor yang mana pensyarah yang belajar ini ataupun guru-guru uh, sekolah yang memerlukan bantuan kita, mereka menjadi koci kita. So kita ada coach, kita ada coachi dan juga juga kita ada program mentor. So yang ini semua kita buat uh, secara terancang sebenarnya. Dan uh, ada di kalangan pensyarah kita yang yang menjadi ya uh, coach ataupun mentor kepada beberapa orang pensyarah yang sedang mengikuti pengajian tinggi ada tu. Ada bayaran ke untuk uh, coach tersebut uh, Dr. Fadil? Itulah istimewanya uh, pensyarah, uh, pensyarah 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 di IPG ini yeah. sebab uh, semua itu uh, kita tidak ada bayaran. Tetapi uh, kalau kita kaji uh, apa yang kita lihat dalam SPL KPM uh, kita, Sistem pengurusan latihan KPM itu sebenarnya Salah satu daripada uh, komponen uh, yang ada Yang kita sebut uh, dalam SPL KPM bagi mendapat mata kredit uh, Yang itu salah satunya adalah program uh, mentor inilah Ataupun program coaches ini uh. Kita boleh bagi coaching dan kita boleh record sebenarnya uh, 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 Apa yang kita berikan itu di dalam SPL KPM dan dia memberi uh, uh, dapatan ataupun skor mata kredit kepada pensyarah perkenaan jadi so, itu salah satu yang kita dapat so, jadi dalam kata lain juga uh, service and engagement yang diberikan oleh pensyarah ini sebenarnya dia berada dalam tugas uh, hakiki pensyarah so, yeah. so, jadi dia tidak memerlukan bayaran hmm. tapi kita juga maklum bahawa uh, pensyarah kita ini rajin hmm. uh, ada kalanya dia buat di luar waktu kerja hmm dia buat pada waktu malam dan even pada cuti-cuti uh, hujung minggu pun dia dia memberi perkhidmatan tersebut. Uh, tapi inilah uh, uh, sikap guru-guru uh, kita kan. Uh, so uh, yang yang uh, hidupnya memang sentiasa uh, bersedia untuk berjasa apatah lagi kesannya akan adalah besar kepada uh, kepada negara sebenarnya. Jadi so, saya saya nak tambah sikit lagi kita bila kita merancang strategi ya uh, strategi ya uh, uh, untuk mencapai objektif prospen ini ag uh, uh, IPGM uh, telah pun uh, kita jawatan kuasa induk telah pun berfikir bagaimana nak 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 kita jalankan program Prospan ni ianya mencapai objektif dengan berkesan. So antaranya kita telah pun mencadangkan kepada semua kampus untuk mewujudkan jawatan kuasa uh, Prospan pada peringkat kampus. Dan uh, kalau kita tengok uh, surat punca kuasa ataupun panduan yang IPGM berikan ialah semua kampus ini, penasihat jawatankuasa semuanya ialah pengarah IPG berkenaan dan timbalannya dilantik sebagai pengurusi dan kita ada senarai jawatankuasa, kita ada ketua facilitator, kita ada penyelaras dan sebagainya yang sentiasa merancang bagaimana untuk menjayakan objektif yang saya telah sebutkan di awal tadi So perkara-perkara lain selain daripada itu juga kita wujudkan jawatankuasa di peringkat zon Uh, kalau kalau ikut kita ada zon utara, zon tengah, zon selatan timur dan zon Sabah Sarawak. Dan uh, tiap-tiap zon ini uh, uh, di dalamnya terdiri daripada beberapa kampus. Contoh saya berikan zon utara. Zon utara daripada IPG kampus Perlis sampailah kepada IPG kampus Ipoh. kampus uh, ini berada dalam uh, jawatan kuasa zon uh, utara. Okey bermakna uh, PROSPAN ini telah ada satu struktur organisasi yang mantap ya Dr. Fadil. Uh, ah yeah. ya, saya boleh saya setujulah dengan pandangan moderator. Kita kita telah merancang kita ada sebenarnya kita ada jawatan kuasa di peringkat kampus, kita ada di peringkat zon dan kita juga ada jawatan kuasa di peringkat pusat sebenarnya di peringkat IPGM. Yang mana jawatan kuasa ini terdiri daripada uh, beberapa orang yang mengasaskan PROSPAN dan juga uh, dan juga apa tu pensyarah-pensyarah yang kita jemput untuk berada di sana bagi memboleh kita bagi membolehkan kita uh, melihat uh, pelaksanaan program ni di peringkat semua kampus. Malahan uh, kalau kita lihat uh, IPGM juga sering mengadakan uh, mesyuarat dan bengkel untuk penyelaras penyelaras kampus uh, uh, dalam uh, beberapa kali uh, di sepanjang tahun. So jadi peluang untuk melihat atau apa uh, bagaimana program ini dijalankan di peringkat kampus dapat dibuat dengan berkesan. Uh, untuk makluman semua juga sebenarnya ah uh, uh, jawatankuasa PROSPEN ini juga uh, berpeluang untuk uh, untuk membantu uh, bahagian tajaan. Uh, saya ingat pada tahun pada bulan Januari kalau tak silap saya tahun 2013. rakan-rakan uh, kita dalam jawatankuasa induk PROSPEN ini telah dijemput oleh uh, oleh uh, bahagian tajaan bagian tajaan untuk sama-sama uh, me, uh, merancang uh, modul uh, modul yang kita sebutkan sebagai modul bagi tujuan untuk khusus persediaan penerima HLP uh, saya uh, ingin kongsi juga lah sebab kita mula daripada tahun 2013 sampai 2015 modul ni digunakan dan modul ni Uh, kita uh, telah jalankan uh, kursus bengkel kepada penerima HLP uh, KPM hmm. beberapa kali dan di beberapa tempat hmm. dan contoh uh, saya ingat yang kita buat ialah modul untuk penerima HLP uh, bagi uh, peringkat kedoktoran kita sediakan uh, kursus atau bengkel selama 3 minggu hmm. selama 3 minggu ikan Dr Razak ya eh? selama 3 minggu dan untuk uh, program sarjana kita uh, sediakan bengkel 2 minggu so mereka hadir uh, uh, dalam tempoh tersebut dan yang terlibat untuk menjalankan uh, kursus ini kepada penerima HCP adalah rakan-rakan kita semua Iaitu peserah-peserah uh, daripada IPG Peserta, ha, peserta dia macam-macam hmm. Ada daripada sekolah, daripada matrik, daripada uh, PPD, JPN dan mereka yang menerima uh, hadiah latihan itu. Bermakna manfaat prospek ni bukan sekadar ha. pencerah IPG sajalah. Ha, saya rasa uh, kita minta Dr pula pulaklah kongsi tu sebab Dr Razak sebenarnya ketua fasilitator bagi prog program program terkhusus persediaan HLP. Dr Razak, boleh? Ya, um, asalnya kita kita nak uh, supaya membantu pencerah IPG. Ya. Ya, uh, asal begitu. Tetapi apabila kita nampak potensi rakan-rakan uh, kita yang ada PhD di IPGM, IPGK juga uh, kita telah membantu rakan uh, apa nama rakan-rakan uh, uh, kita yang yang lain yang ingin meneruskan uh, pengajian mereka di peringkat tinggi ini dan kita uh, nampaknya mempunyai mempunyai kemahiran dan kemampuan. Yeah. Uh, jadi kita sendiri mengendalikan kursus-kursus tersebut. Uh, jadi nampaknya um, kalau kita lihat dari segi jadi yang kita impaknya begitu eh jadi mereka sangat uh, apa namanya kita telah uh, mempunyai memberikan kesediaan yang 100% lah untuk mereka masuk terus ke dalam alam pengajian mereka ketika itu yeah. uh, jadi saya pun uh, mengucap terima kasihlah kepada kepercayaan yang diberikan oleh bagian tajaan ya. supaya kami ini boleh merancang macam mana nak membantu Rakan-rakan uh, kita penerima CLP itu. Ya. Okey, beranak ya. membesarnya manfaat uh, ya, prospan ya. kepada warga pendidiklah bukan ya, sekadar IPG saja. Ya. Okey, baiklah uh, kita dah lihat tadi bagaimana objektif uh, prospan. Uh, baiklah, uh, Dr Syazwan, selaku baby prospan yang lahir dari jasa sarjana ya. muda, kemudian <laughs> menyambut pelajaran peringkat master, PhD. Okey, uh, saya nak uh, Dr. Syazwan berkongsi pengalaman dia. Berdasarkan pengalaman Dr. Syazwan, sejauh manakah Rospen membantu ahlinya mencapai objektifnya, Dipersilakan Dr. Syazwan. Baik, uh, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima sekali terima kasih kepada Dr. Moderator ahli panel yang hadir dalam sesi forum kali ini uh, di kesempatan ini ingin saya merakamkan ribuan terima kasih kepada Pusat Pembangunan Latihan Institut Pendidikan Guru Malaysia Kementerian Pendidikan Malaysia Kerana menjemput saya sebagai panel Salah seorang panel yang orang kata apa Dengan otai-otai dalam prospen kita pada pagi ini uh, Saya juga uh, merakamkan ribuan terima kasih Kepada semua uh, penyelaras, facilitator prospen Yang sebelum ini membantu saya Di segi menyediakan satu tesis penyelidikan Sebelum saya menjawab soalan daripada Dr. Moderator tu, izinkan saya untuk berkongsi sedikit pengalaman saya yang pada ketika itu saya sebagai seorang guru di salah sebuah sekolah pedalaman jauhnya 43 km off-road menggunakan scrambler saya pulang daripada sekolah itu ke IPG Kampus Tanah Halim semata-mata untuk bertemu dengan, sesi, dengan satu sesi penyeliaan pada ketika itu dengan PROSPAN iaitu pada ketika itu Dr. Azman yang sekarang ni sebagai pengarah di IPG kampus Datuk Razali saya bulan 300 km sehari untuk bertemu semata-mata belajar satu software iaitu berkaitan dengan AMOS Okey. Baik, apa yang ingin saya kongsikan di sini itu merupakan antara pengenalan saya pada peringkat awal dengan Prospen itu sendiri ya, seperti mana yang tadi Dr. Moderator maklumkan tadi soalan yang berkaitan dengan bagaimana Prospen itu membantu ahli-ahli uh, dia saya ambil satu contoh yang jelas uh, seperti mana yang dimaklumkan oleh Dr. Fadil sebentar tadi bagaimana PROSPAN itu dengan program dan juga aktiviti yang dilaksanakan mampu untuk menyelesaikan permasalahan yang mungkin timbul dalam kalangan kita warga pendidik Kementerian Pendidikan yang mana mungkin ianya kadang-kadang sukar untuk dikongsi bersama rakan-rakan yang mungkin di luar sistem Okey, sebab kita saya bagi contoh ha, eh, panel dan juga doktor Munaritan. Uh, saya bagi contoh, sekiranya uh, kita bekerja dalam satu organisasi yang sama, mempunyai satu visi yang sama, satu visi yang jelas, uh, satu orang kata apa, uh, satu cara perwatakan membawa satu mesej yang jelas untuk kita menyelesaikan apa yang kita perlukan dalam organisasi itu jadi kita mampu untuk menyelesaikannya secara secara lebih teratur dan secara lebih berstruktur. Saya bagi contoh bila mana kita melaksanakan satu program iaitu berkaitan dengan Prospan di Terengganu. Satu ketika dahulu pada 2017 yang mana kita mengumpul lebih kurang ramai dalam kalangan pemegang-pemegang SLP -pemegang yang mana menerima beasiswa daripada Kementerian Pendidikan Malaysia pada ketika itu yang mana mereka ini dalam kalangan orang yang mana tidak mampu untuk menyiapkan menyelesaikan ataupun hilang arah dalam penulisan penyelidikan itu sendiri. Kita kumpul yang kadang dalam karangan mereka lebih kurang dalam tujuh ke lapan tahun. Ya, yang mana orang kata pun dah terlalu lama untuk menyiapkan tesis. Dan saya bagi contoh bila mana dalam program yang kita kendalikan itu, kita uh, menyediakan empat modul. Okay, empat modul yang mana daripada pengenalan daripada penyelidikan hinggalah kepada uh, mock viva. Okay hasil daripada daripada program yang kita laksanakan pada ketika itu kita dapat mampu untuk menyelesaikan beberapa jurang penyelesaian dan juga orang kata apa gap yang mana mungkin dalam kalangan pesyarah akademik pada ketika itu tidak mampu untuk menyelesaikan tesis sama juga pada seperti yang berlaku pada, kepada saya pada satu ketika dahulu uh, untuk makluman saya dua kali saya gagal untuk menyiapkan dari segi proposal saya dalam kajian tetapi alhamdulillah pada ketika itu dengan sokongan supervisor saya daripada Universiti Pendidikan Sultan Idris dan pada ketika itu juga sokongan yang kuat daripada facilitator Prospan sebagai contoh saya sebutkan dalam ni Dr Azman uh, yang mana sekarang ni sebagai pengarah di KDI uh, Dr Junaidi yang mana sekarang ni senat akademik di IPGM merupakan antara insan yang sangat-sangat membantu kepada saya seperti mana tadi yang dimaklumkan oleh Dr. Fadil tidak berbayar Okey, prospek ini uh, tidak berbayar orang kata apa kita willing kita secara, secara sukarela untuk untuk melaksanakan program ini Me, orang kata apa konsultasi itu berlaku sehingga di luar waktu pejabat di luar seperti mana Dr. Fadil maklumkan tadi uh, berlaku orang kata apa di luar organisasi kita tetapi itulah fasilitator prospen yang pada ketika itu willing secara sukarela untuk menyiapkan orang kata apa tesis tesis saya sendiri pada ketika itu Dr Fadil eh? dan Dr Razak sini dan juga Dr Fadil merupakan antara insan yang orang kata apa memang saya contact saya akan hubungi bila mana saya kurang jelas di dalam uh, penyelidikan ataupun penyelidikan itu sendiri Okay baik seperti mana yang saya maklumkan tadi program yang kita laksanakan di Terengganu itu memberi satu message dan juga impak yang jelas yang mana Kementerian warga Kementerian Perikanan Malaysia memerlukan satu program sokongan, satu program yang dapat menyokong mereka dalam menyediakan ataupun menyiapkan dari segi tesis ataupun penyelidikan itu sendiri. Seperti mana saya maklumkan tadi, bila mana kita berada dalam satu organisasi, satu vision kita, satu visi kita visi yang sama, misi kita misi yang jelas, jadi kita mampu untuk Uh, orang kata apa untuk memenuhi gap atau ruang yang ada pada ketika itu, baik dari segi uh, bidang tugas kita di, di, di dalam organisasi ataupun baik dalam menyediakan tesis penyelidikan saya pada, pada ketika itu. Jadi saya sekali lagi saya ingin merakamkan tahniah kepada Institut Pendidikan Guru Malaysia kerana pada saya sebagai seorang guru pada ketika itu, uh, beranggapan bahawa prospek ini satu program ataupun satu aktiviti yang sangat membantu. Kami sebagai warga guru pada ketika itu uh, Menyediakan ataupun memenuhi Di segi gap ataupun jurang yang Kita tidak mampu Kita tidak mampu capai pada ketika itu Dan saya rasa uh, Mungkin selepas ini kita akan banyak lagi Bincang tentang bagaimana Prospen itu uh, sendiri mendukung uh, Warganya dalam organisasi Mungkin kita akan teruskan lepas ini Jadi saya rasa setakat itulah dulu Terima kasih kepada Dr. Melayu okay, Terima kasih Dr. Syazwan Saya nampak Dr. Syazwan ini memang orang yang lahir hmm. Merangkak bertatih berjalan dan berlari bersama prospen. Jadi pengalaman tersebut uh, saya rasa terharulah uh, sumbangan uh, oleh para fasilitator uh, dan jentang kuasa prospen menyebabkan uh, ada orang yang hampir uh, gagal di pertengah jalan kembali bangkit bernafas dan berjaya menamatkan pengajarnya. macam yeah. tu. Doktor Merita kalau boleh yeah. saya tambah sikit ya ada benda lain. Bila mana uh, kita melihat Prospan ini yang berada di dalam satu organisasi di bawah Institut Pendidikan Guru Malaysia. Ya. Yeah. Yang mana satu jawatan kuasa yang wujud di dalam organisasi IPGM itu sini di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia. Saya melihat sat, uh, pelaksanaan proses dari segi uh, spesifikasi tugas, proses dari segi kita menyediakan satu tesis penyelidikan itu dapat dilaksanakan secara berstruktur. Sebagai contoh, semasa saya sebagai pegawai pengurusan di IPG Kampus Tandu Halim di samping spesifikasi tugas yang perlu saya sediakan, saya laksanakan saya juga mendapat satu sokongan yang kuat daripada ketua jabatan saya sendiri okay. kalau saya boleh saya sebutkan di sini Tuan Tua Haji Hashim Yasman, pengarah IPG Kampus Darul Aman sekarang ni dan juga tak dilupakan Dr. Rizwan sekarang ni pengarah di IPG Kampus Sultan Duhalim. Halim yang mana mereka berdua ini merupakan satu entiti yang sangat menyokong saya pada ketika itu juga merupakan antara orang kuat prospen di di kampus saya dan saya rasa bila bila semua perkara ini berada di dalam satu organisasi yang sama misi dan juga misi kita lebih jelas dan lebih teratur jadi saya rasa uh, itu setakat perkongsian saya yang saya rasa sangat berterima kasih kepada Prospan. Terima kasih. Okey terima kasih Dr. Syazwan. Kita nampak tu okey itu antara pengalaman uh, Dr. Syazwan. Ya. Yeah. Dr. Fadzil boleh saya saya uh, mencelah ya. Yeah. Okey silakan. Se kalau kalau kita tengok uh, Dr. Syazwan ini mm -hmm. uh, beliau ialah uh, uh, pro, pelajar yang lahir daripada program ijazah kita okay. program PSMP kita. Okey. Yeah, ya yeah. So beliau tamat pengajian pada tahun 2011 ya. Yeah, ya yeah. Dan akhirnya beliau berjaya menamatkan PhD pada tahun 2018. Tahun yeah. Dan PhD itu pun dibuat secara sambilan. Secara sambilan. Yeah. Saya saya kira uh, kita punya uh, mungkin kita boleh mengaku lah bahawa objektif kualiti IPGM ialah salah satu daripada dia ialah kita melahirkan kita kena tengok objektif kualiti kita tu ialah visi dan misi yeah. iaitu kita lah peneraju kecemerlangan hmm. pendidikan guru dan kita juga melahirkan uh, pelajar yeah. uh, pelajar yang uh, kompeten uh, pendidik mm -hmm. dan juga yang kualitinya ataupun kita kata pelajar ni program program endemik untuk sekolah taraf dunia saya tengok dalam tempoh macam Dr. Aziz Hazwan ni dia mm. pendek 7 tahun yeah. Tujuh 7 tahun selepas tu mm. so uh, saya uh, rasa program kita ni sangat membantu di peringkat SPM yeah. juga yeah. Uh, uh, menyediakan asas yeah. uh, uh, untuk kepada beliau untuk uh, menjalankan kajian rasa saya di peringkat uh, sarjana dan seterusnya. So itu saya, yeah, yeah. Kita, saya kita, setuju kita dengan kita pandangan Dr. Lah yeah. Okey, baiklah kita lihat tadi Dr. Syazwan salah satu contoh bagaimana kejayaan yang lahir daripada program Prospan. Tapi saya yakin dalam tempoh 8 tahun usia Prospan tersebut pastinya banyak kejayaan yang telah dilakarkan oleh Prospen. Hmm. Okey, boleh tak Dr. Abdul Razak sebagai orang otai yang masih berbisa ini bercerita apakah kejayaan-kejayaan yang telah dilakar oleh Prospen setakat ini? Dipersilakan. Okey, terima kasih uh, Dr. Menorita. Uh, kita lihat kepada datanya. Ya. Ah, uh, datanya. Jadi kalau kita tengok ya, uh, misalnya pada tahun 2012 Uh, terdapat lebih kurang 315 sahaja pensyarah-pensyarah kita yang ada kelulusan ijazah doktor falsafah ya pada masa itulah dan peratus dia berbanding dengan jumlah uh, pensyarah semua hanya lebih kurang 8.9 kita katakan 9%. Ya, ha. dan pada masa itu kita ada lebih kurang 2880 um, pensyarah yang ada ijazah sarjana. Ya. Ha. Dan masih lagi ramai pensyarah lebih kurang 340 yang ada ijazah pertama Uh, yang kita nak cuba usahakan mereka ini juga belajar dan men sekurang-kurangnya mendapat ijazah uh, sarjana. Kejayaan dia. Ya. Yeah. Jadi selepas kita berusaha uh, dengan gigih ya, dengan gigih hasrat kita yang saya sebutkan tadi ialah 33%. Ah uh, jadi um, seperti mana yang, yang data yang kita perolehi ya, daripada IPGM. Jadi a uh, pada tahun sehingga Jun 2020 ini okay. kita dapat uh, 600 lebih kurang 39, ya, aa. kita punya pensyarah yang sudah pun memiliki ijazah aa, kedoktoran. Jadi, maknanya aa, 639 ini daripada 2,668 yang bilangan pensyarah yang ada. Jadi, kalau kita tengok dalam bentuk peratusnya, aa, maknanya aa, peratus itu meningkat. Ya. Aa tak sampai 33% seperti yang kita rancang tetapi yeah. kita sampai hampir 24%. Kita kata 1.4 4 yeah. ha, ataupun 1.4 daripada jumlah uh, pensyarah yang ada komuniti uh, pensyarah yang ada dalam IPG IPGM itu. Tapi pada pandangan saya peningkatan tu kira mendadak juga tu daripada 3 uh, daripada 8.9% mendadak kepada 3 dekat 33% tu tinggi jumlahnya yeah. aspek tempoh 8 ha, itulah nak kita nampaknya yeah. dia punya kesan itu itu kita kira sebab bilangan uh, pensyarah kita yang selepas belajar masuk balik ada juga yang selepas keluar belajar mereka pergi ke dan uh, institusi lain dalam Kementerian Pendidikan ya uh, ada yang sudah pencen ya uh, jadi uh, maknanya yang ada sekarang ni uh, kita bagi saya walaupun kita tak dapat dapat sampai 33% eh ingat kalau kita tengok dalam mana-mana IPT awam pun mungkin angka itu tak sampai Uh, tapi kita mencapai 24% hampir suku peratus ya satu perempat daripada pensyarah kita uh, ada ijazah uh, doktoran. Ini satu uh, data yang kita rasa uh, membanggakanlah. Membanggakan yeah, yeah, yeah. Uh, bukan sebab dia datang timbul begitu saja yeah. tetapi dengan usaha gigih uh, uh, sokongan uh, daripada Prospens usaha gigih diri sendiri pensyarah juga uh, bantuan uh, daripada supervisor IPTA aja uh, kita dapat membantu Ha? Ha, jadi uh, itu yang saya nampak lah Dia punya kejayaan dia Itu satu okay. dari segi Jumlahnya mm -hmm. Yang kedua Program ini telah memecahkan budaya kita mm -hmm. Maknanya budaya kita kata Bila ada program kena ada duit yeah. ha, Ada program kena ada duit mm -hmm. jadi, jadi program yang dijalankan di peringkat kampus ini Dia tak memerlukan kewangan yeah. yang besar ha? Ha, Dia lebih memerlukan kepada kesedaran uh, Pensyarah itu untuk membantu Ah, ha, itu yang itu yang yang kita nampak uh, macam tu. Dulu masa saya mula-mula melaksanakan um, uh, uh, kursus, ah, eh? uh, jadi kita lah membagi kursus itu uh, kita menyediakan kursus-kursus yang sesuai input-input yang sesuai. Sekarang ni apabila saya tengok rakan-rakan kita yang telah uh, selesai uh, apa nama um, uh, mendapat mendapat jazah uh, kedoktoran tu mereka sendiri willing. Yeah. bersedia untuk memberikan pelbagai-bagai mengikut kepakaran masing-masing. Yeah. Misal kata saya rasa kalau Dr. Syazwan dia nak bagi emos bila masa pun dia boleh. Sure. Ha, sebab dia telah melalui proses itu. Yeah. Ha, jadi ini kesediaan macam ni ya, kesediaan macam ni untuk membantu saya rasa sangat membanggakan. Ya kita dah nampak perubahan budaya tu dalam uh, kalangan IPG. Uh, jadi kita nakkan supaya IPG kita IPG yang uh, ke arah banyak menyumbang seperti mana hasrat tadi ha? dan hasrat kita yang asalnya sebenarnya ialah untuk untuk membantu meningkatkan bilangan uh, pesyarah jazah kedoktoran tetapi dalam masa yang sama kita meningkatkan kompetensi ah ha, pesyarah pesyarah yang sedia ada mereka polish mereka, pengetahuan mereka pengalaman mereka dan perkongsian mereka uh, bersama-sama dengan rakan-rakan lain yang baru yang baru nak uh, meneruskan pengajian mereka itu satulah ha, yang kedua tadi okay. jadi budaya kita telah nampak sudah jelas kat situ. Ha, jadi satu lagi ialah tentang kejayaan kita uh, membawa perubahan di dalam kalangan pihak pengurusan ya, Pihak pengurusan, uh, pengarah dan juga uh, timbalan ha, Jadi mereka ni orang kuat dalam setiap RPG Campus Kalau mereka lihat itu, uh, prospen ini sebagai uh, Mereka telah lihat bagaimana prospen ini boleh membawa pensyarah-pensyarah begitu aktiviti-aktiviti yang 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 dilakukan menaikkan nama IPG. Ya. Aa, IPG masing-masing lah. Aa, aa, mereka rancang. Ada pengarah yang support 100%. Betul. 100% misalnya mereka dia, dia tengok perkembangan aa, kita punya aktiviti dia minta kita tambah lagi aa, aa, misalnya saya ingat dalam tahun dulu aa, masa masa tu saya berkhidmat di IPG Tunku Bainun aa, bekas pengarah itu mantan pengarah IPG masa itu Dr. Sazali telah melihat dan dia dengan usaha dia bersama-sama dengan Postman kita melaksanakan 28 program dalam setahun. jadi ini luar biasa. Ya yeah, 28 tu satu jumlah yang besar. Yang betul? besar selalu kita buat lebih kurang 5 6 saja. Ah yeah. 5 6 begitu tak sampai 10 pun. Tetapi atas dasar orang kata apa kita rasa penting buat ini waktu itulah masa ketika kita buat banyak itulah maka ramai lagi guru-guru uh, dari luar pensyarah matrikulasi pegawai Kementerian daripada PPD dan juga ada juga pensyarah daripada universiti pun ada yang masuk ke ke, ke, ke yang menghadiri program begitu. Uh, jadi saya nampak itu uh, berlaku perubahan kejayaan dari segi aspek pengurusan. Uh, pengurusan dan uh, uh, ramai lagi pencerah uh, pengarah dan juga uh, timbalan pengarah yang apa-apa ya, yang yang nampak sangat positif. Ha, jadi yang ini mengembirakan uh, uh, kita punya pencerah-pencerah dan kadang-kadang pengarah dan timbalan mereka masuk juga sekali. Oh. Ha, mereka bermakna masuk. Bermakna sokongan ya? daripada pentadbir memang sangat ketaralah di IPT. ketara lah. terhadap prospek. Ya, sangat ketara. Ha, jadi maknanya uh, saya nampak begitu. Perubahan budaya uh, dalam institusi kita uh, berkaitan dengan uh, apa nama peningkatan ilmu begitulah. Uh, mungkin Dr. Fazil ada nak sebut. Ha apa tu uh... Terazak, kalau kita tengok pengarah-pengarah uh, FPG -pengarah uh, Campus pun ramai di kalangan mereka ini, pengarah timbalan ini, hmm. pernah terlibat secara langsung dengan prospen. Oh. Uh, saya boleh sebut macam sekarang ni pengarah Campus uh, Sultan uh, Abdul Halim, Dr. Rizwan. Hmm. Uh, beliau sendiri sebenarnya pernah menjadi penyelenggara prospen yeah. uh, yang do, uh, uh, Dr. Syazwan sebut, uh, uh, Dr. Azman, yeah. uh, kampus uh, Dato' Razali. Hmm. Pernah menjadi penyelaras prospek. Oh, Jadi tak hairan lah kalau uh, maksudnya uh, denyut nadi prospek itu dapat dirasai oleh pengarah-pengarah di IPG lah. lah. Ya. lah. Yeah. Okey, satu kembang yeah. yang bagus. So, jadi kita tengok memang banyak lah sekarang ni pengarah timbalan yang asalnya terlibat saya langsung yeah. dan sekarang ni mereka menjadi peneraju di peringkat kampus. Maka sudah pasti program ni akan, akan berkembang maju dengan lebih pesat dan yeah, lebih yeah, kesan. Yeah yang lebih besarlah kepada Kementerian yeah. khususnya. Mm -hmm. okay. Saya juga Dr. apabila yeah. yeah. kita berbincang ber -ber -ber bercakap dengan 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 aa, beberapa orang pensyarah daripada IPTA eh IPTA dan mereka tahu akan, akan apa nama akan aa, wujudnya program ini. Jadi bila kita sebut begitu apa mereka kata? Ah ha, kalau ada masalah apa-apa, ah -apa, ha, cuba rujuk kepada prom ini. Bukan. Oh maksudnya pencara IPG, IPTA tu ya, memang kad, mereka sibuk. tahu tentang prospeknya ya. mereka, mereka tak sempat. Oh ya. Ah ha, yeah. mereka tak sempat untuk bagi fokus. Ha, semasa uh, bila kita melaksanakan Banking di peringkat prospek kita, kita boleh bagi fokus kepada individu. Ya. Ya, ah ha, mengikut uh, apa gap yang disebut tadi, apa keperluan yang di, yang diperlukan oleh um, ya peserta-peserta uh, kita lah. Ha, jadi itu dipanggil maknanya itu sumbangan nampaknya budaya itu sudah ada yeah. Yeah, ha, yeah, dan yeah. dan perlu disemarakkan lagi. Ya yeah. ya yeah, ya. Yeah, Okey yeah. yeah, Dr Rosli saya yeah, saya yeah. nak tambah. Sila, sila. Uh, kalau kita tengok uh, yang kata uh, kesan Prosband ni tiap-tiap uh, tahun uh, bila uh, bahagian tajaan menjalankan kursus yeah. atau bengkel kepada penerima-penerima uh, HLP ini, yeah. salah satu daripada pengisian Uh, yang uh, pasti mereka uh, berikan ialah bagaimana uh, prospen itu berkongsi dalam slot itu kepada penerima-penerima ah, HLP ah, ini. So saya rasa uh, contoh uh, apabila mereka uh, menggunakan modul lain sekalipun, uh, salah satu slot ataupun sesi ialah sesi perkongsian dengan prospan. Oh Bisa. maksudnya bahagian bis, bahagian tajaan pun mengiktiraf lah yeah. fungsi prospan yeah. ini. Ya. Yeah. Sehingg yeah. okay. sehingga tahun-tahun lepas 2019 pun mm -hmm. misalan apa ada satu satu uh, bengkel khusus untuk penerima prospan yeah. uh, penerima HLP ini di uh, USM mereka menjemput kita. Untuk hmm. uh, memberi input berkenaan yeah, uh, Dan yeah. menceritakan bagaimana uh, uh, Peranan PROSPAN itu dan bagaimana yeah. PROSPAN itu sendiri Boleh membantu Penerima-penerima membantu, uh, ini dalam tempoh Mereka belajar oh, yeah. uh, Saya juga nak tambah juga apa yang Dr, Dr. Razak Sebut tadi yeah. uh, berkaitan dengan Aktiviti PROSPAN uh, Dr. Razak uh, pernah berkhidmat di IPG Tunku Bainun Dan sekarang ini saya uh, juga berkhidmat Di IPG Tunku Bainun yeah. uh, Untuk makluman pada tahun 2019 sahaja uh, Uh, PROSPAN IPG Tuanku Bainun uh, Melaksanakan 24 program hmm. 24 kursus yeah. Dan aktiviti oh. yang melibatkan uh, Bukan sahaja uh, uh, apa, Pensyarah kita Tetapi uh, ramai guru luar hmm. Yang uh, menerima faedah daripada program kita So kita ada banyak program Yang saya sebut tadi lah Kita ada strategi kita dan juga fokus kita hmm. So kesemua fokus tu uh, Kita libatkan dalam 24 program Berkenaan malah tahun ni pun Uh, saya rasa dekat 20 program dah sudah kita jalankan walaupun dalam suasana Covid-19 kita uh, jalankan juga secara uh, school meet yeah. uh, online uh, menggunakan Facebook dan sebagainya yeah. untuk dikongsi dengan uh, uh, pihak luar. Ya yeah, ya. Yeah. Uh, itu itu. Mungkin okay, Dr. Moderator yeah. kalau boleh saya tambah apa yang Dr. Fadil dan juga Dr. Razak maklumkan tadi. Uh, kita melihat sekarang ni penerimaan warga Kementerian Pelikan Malaysia sendiri uh, Terhadap PROSPAN ini yeah. Dan seperti mana Dr. Fadil maklumkan tadi Bahagian tajaan sendiri pun memberikan satu slot Kepada PROSPAN uh, Untuk orang kata apa Di segi persediaan HLP itu Dan kita melihat Apa kalau boleh saya maklumkan kat sini Kita melihat program-program yang disediakan Dalam PROSPAN itu sendiri Meliputi beberapa metodologi Di segi kajian-kajian yang mana standard Yang mana ia juga digunakan sama Di peringkat universiti-universiti awam yang lain Saya bagi contoh sekiranya uh, untuk menggunakan perisian perisian contoh in vivo kita ada kepakarannya ada di IPG dan sekiranya uh, kita menggunakan PLSM sebagai contoh hmm. ada kepakarannya di peringkat kita di IPG hmm. saya apa yang saya suka untuk saya maklumkan kat sini kadang-kadang kerana dalam kalangan kita uh, warga kementerian perikanan sendiri walaupun uh, mereka mengetahui wujud Uh, kuasa PROSPAN ini untuk membantu tetapi dari segi kandungan itu kadang-kadang mungkin dalam kalangan mereka tidak tahu apa yang kita sampaikan apa yang PROSPAN itu boleh memberi satu adakah ianya mem boleh memberi satu impak yang jelas adakah ianya boleh memberi satu kesan kepada penyelidikan yang dilaksanakan oleh pesyarah kita sendiri jadi kalau boleh uh, saya boleh maklumkan dekat sini kita menyediakan satu dari segi metodologi, dari segi kajian itu sendiri sampling yang mana kita menyediakan kepada kepada warga organisasi kita sendiri sebabnya sebagai contoh kita di dalam Kementerian Pendidikan Malaysia kita tahu dan juga jelas tentang sampling ataupun bias dari segi sampling sebagai contoh kalau kita boleh sentuh dalam ni kita tahu sejauh mana gap ataupun sejauh mana dari segi jurang yang kita tidak mampu capai dari segi persampilan itu sendiri jadi itu juga merupakan antara Uh, contoh apa yang sendiri, saya sendiri lalui pada ketika itu uh, dinasihatkan untuk menggunakan persampilan sebegini, sebegini dan sebegini, sebegini kerana ada contoh-contoh yang jelas. Jadi, saya rasa uh, program pro yang dilaksanakan dalam POSPEN itu sendiri mampu menyokong dan juga mendukung apa yang uh, pelajar, pasca, siswa, itu perlukan. Ada lagi, Dr. Moderator, Boleh saya tambah sikit? Ya, sila-sila, Dr. Abdul okay. Razak. Uh, dalam proses peserta-peserta uh, kita ini uh, yang kita kata, -kata pelajar lah uh, jadi uh, bahagian tajaan dia telah hantar pelajar kita ke uh, IPTA awam di Malaysia. Ada beberapa orang dihantar ke luar negara. Mm -hmm, ah, yeah. luar ha? yeah. ha, negara. Jadi kalau kita nak tengok maksudnya saya nak tunjukkan kebergantungan mereka mm -hmm. kepada prospek ini, yeah, yeah. Ha, kebergantungan itu. Jadi saya nampak uh, untuk saya sendiri pun ha, ada seorang pelajar kita yang berada di luar negara. Yeah. Jadi kebetulan Uh, penyelia uh, dia sakit dan tak dapat bantu jadi uh, beliau cari orang prosmen yeah. untuk bantu yeah. uh, jadi saya apa yang saya buat saya bantu dia dari segi aspek metodologi dan juga penulisan untuk mencapai syarat dia boleh viva ah yeah. ha, yeah. itu eh ada lagi peserta juga dari Australia balik datang belajar dengan kita untuk memproses data eh ya? berkali-kali. Hmm. jadi maknanya um, sumangan kita, uh, kepakaran kita uh, untuk um, membantu pensyarah-pensyarah kita sama ada guru ataupun uh, ni uh, ya rakan-rakan kita sedang belajar ni berlaku tidak kira tempat. Yeah. Uh, tidak kira universiti. Uh, jadi yang tu tu kita rasa banggalah. Uh, uh, jadi uh, saya nampak kalau kita berusaha lagi Uh, Mempertikahkan kompetensi kita sebagai pesara yang ada PhD uh, dan dengan membantu ini akan lebih baik lagi lah yeah. uh, kadang-kadang lebih baik lagi. Yeah. Okey, bermakna jenama ProsPen ini bukan sekadar dikenali dari peringkat dalam negara lah, yeah. telah mengalir keluar sampai ke luar negara, yeah. ha. seperti masih dihubungi oleh rakan-rakan yeah. yang sedang hmm. menyambung pelajaran. Ha. Satu usaha yang cukup bagus. Baiklah, Doktor Fadila, ha. uh, kita nampak tadi ada banyak kejayaan yang telah dicapai oleh ProsPen, tapi selaku peneraju uh, pendidikan yang bertaraf dunia apakah lagi yang perlu dilakukan oleh prospek untuk menjulang nama IPG ke persada dunia supaya jenama prospek IPG ini akan harum mewangi seharum ambar kasturi bukan saya dalam negara malah sampai keluar negara sekalipun Dipersilakan. Okay. Okay. terima kasih kepada uh, uh, Dr. Moderator uh, ya, yeah, seperti yang disebutkan tadi lah kalau kita kita jelas di peringkat IPG kita akan sebut bahawa misi kita ialah untuk melahirkan guru yang berjiwa pendidik melalui program uh, yang berjiwa pendidik uh, melalui program uh, yang apa tu kompeten dan berjiwa pendidik melalui program pembangunan uh, yang dinamik uh, ke arah sekolah taraf dunia selalunya orang tanya juga sekolah taraf dunia ni apa tafsirannya kalau di Malaysia itulah uh, saya pun kadang-kadang tertanya juga uh, di Malaysia kita kata sekolah taraf dunia macam mana sekolah apa maksud sekolah taraf dunia adakah sekolah antarabangsa international schools itu kita uh, rujuk sebagai sekolah bertaraf dunia. Tapi kalau kita teliti uh, di peringkat kementerian, uh, sekolah yang paling tinggi sekali uh, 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 di, dalam kalangan semua jenis sekolah ialah sekolah berprestasi tinggi atau razak kan. Hmm. Uh, sekolah berprestasi berprestasi tinggi. Maksudnya sekolah ber, berprestasi tinggi ini adalah salah satu daripada model sekolah yang kita boleh rujuk sebagai sekolah bertaraf dunia. So uh, kita boleh kaji uh, sekolah tersebut So saya rasa itu kita jelas Kita ada sekolah proses tinggi Kemudian kita ada sekolah ke kluster kecemerlangan. Ini sekolah-sekolah yang menerima pengiktirafan Di peringkat kementerian So uh, itu ialah sebenarnya sasaran kita Sasaran pertama ialah kita nak pastikan bahawa uh, Pelajar yang kita lahirkan Boleh ditempatkan bila-bila masa Apabila mereka tamat uh, Mereka boleh uh, ditempatkan di mana sekolah Walaupun di sekolah proses tinggi Uh, itu contoh dia Yang kedua saya nak sebut bahawa apabila kita meletakkan uh, angka uh, Ataupun status uh, taraf dunia itu Yang saya sebut di awal tadi uh, Salah satu daripada objektif kualiti FPGM Ialah kita nak uh, berdasarkan kepada kajian maklum balas hmm. uh, Kita perlu mencapai sekurang-kurangnya 92% uh, Maklum balas yang sangat baik daripada pihak sekolah Apabila selepas tahun pelajar kita berada di di sekolah. Hmm. dan baru-baru uh, ini Yang Berhormat Menteri uh, telah pun melaporkan di uh, Parlimen bahawa uh, prestasi kita atau kualiti uh, pelajar kita dilaporkan mencapai 95%. Ah hmm. uh, uh, bermakna kita melepasi uh, objektif kualiti uh, yang telah ditetapkan oleh PGM. Yeah, yeah. Satu. Yang kedua kita kena lihat juga seperti yang kita bincang daripada awal tadi, ah uh, uh, pensyarah kita. Uh, kita kena puji pensyarah kita sikap bicara kita ni uh, ibarat apa tu si kembang Cina uh, itu ibarat yeah. ni lah ibarat macam <laughs> mana tu si kembang Cina tu uh, <laughs> <laughs> uh, yang selalu orang sebut ibarat apa tu uh, si kembang Cina yang belum dipanggil sudah pun datang ya yeah. uh, banyak program kita walaupun uh, walaupun uh, kita tak uh, kita bincang kita prospen buat saja insyaallah mereka akan rancang dan itu yang saya sebutkan kalau hmm. tongku Bainun sendiri IPG kampus tongku Bainun tahun lepas saja kita buat boleh buat 24 Uh, jadi uh, kalau kita tengok dengan kesibukan pensyarah dengan tugas mereka peranan mereka tanggungjawab yang mereka perlu buat tapi pada masa yang sama mereka boleh menguruskan program sehingga 24 pro pro program dan yang disebut juga oleh Dr. Razak kita tak ada peruntukan yeah. kita tak ada peruntukan jadi uh, program ini boleh berjalan Kita boleh jemput pensyarah daripada IPTA Daripada IPTS untuk berkongsi hmm. Dan kita ada peserta Pada bila-bila masa sahaja Kita boleh uh, kita boleh buat program Kerana peserta sentiasa menanti Guru-guru sekolah Malah kita ada grup Yang kita uh, trend hari ini Grup uh, uh, social uh, networking Kita hmm. social media Kita ada apps Kita hantar saja dalam apps itu Kita akan ada peserta untuk itu program kita So jadi uh, Uh, dan adakalanya peserta itulah yang menanggung bayaran uh, penceramah yang kita Makan. jemput Makan. Uh, Bukan uh, kampus, bukan IPG hmm. uh, Tetapi peserta itu bersedia untuk membayar uh, kepada penceramah-penceramah yang kita jemput daripada universiti dan sebagainya Dan pada masa yang sama saya suka sebut juga bahawa kita mendapat kerjasama yang sangat baik daripada uh, universiti hmm. Daripada pakar-pakar universiti bila kita jemput mereka untuk hadir program kita Mereka juga uh, tidak menetapkan bayaran yang tinggi Hmm. Uh, setanding dengan kepakaran mereka. Di sini menunjukkan bahawa kita juga punya kerjasama yang baik dengan universiti hmm. uh, dalam konteks untuk melahirkan uh, graduan yang berkualiti. Ya yeah, ya. Yeah. So, jadi uh, saya rasa uh, kita punya uh, kita kita punya uh, pelap uh, pensyarah kita ni ataupun IPG ni dia sudah ada kalau nak kita sebut istilah apa DNA prospen pun dah ada dah. Oh. <laughs> DNA prospen. Kita dah ada dah dan ciri-ciri uh, uh, antaranya kalau kita kata yang tersurat melalui program kita kalau kita tengok uh, quality uh, antarabangsa lah ataupun the global quality yang kita sebut sebagai uh, quality uh, apa tu uh, uh, soft skill kita hmm. dalam kalangan uh, uh, DNA kita sebut DNA IPG ni komitmen kita tak nak masalah hmm. teamwork kita tak, budaya ilmu kita ada kita ada uh, uh, amanah dalam melaksanakan tugas hmm. tak kira masa. Semua ini uh, ialah kualiti-kualiti yang uh, uh, apa moderator tanya tadi berkaitan dengan uh, uh, dunia ya. Yeah, itu kualiti antarabangsa sebenarnya. Yeah, yeah, itu yeah. soft skill yang satu uh, dunia I tiraf sebagai soft skill yang sangat penting. Dan uh, semua ini bukan apa? Kita kita kena jelas juga. Uh, kejayaan uh, kita Uh, adalah kerana kita punya hala tuju yang jelas iaitu hmm. kita nak capai visi kita nak capai visi kita ada hala tuju hala tuju kita kita nak cemerlang PNP iaitu pengajaran pembelajaran kita nak cemerlang dalam penyelidikan dan pembangunan dan kita juga nak cemerlang dalam yang kita sebut sebagai pembelajaran sepanjang hayat so ini merupakan uh, DNA penting yang sudah ditanam dalam jiwa para pensyarah dan uh, uh, dan apa tu uh, kita juga lihat bahawa Apabila pensyarah kita uh, uh, melanjutkan pelajaran uh, di universiti uh, untuk uh, uh, untuk dapat ijazah uh, uh, doktor falsafah uh, universiti kita juga uh, diakreditasi ha hmm. uh, so itu itu satu gambaran bahawa pensyarah kita ialah pensyarah yang menerima ijazah dan ijazah itu uh, tanpa akreditasi uh, universiti tak boleh bagi ijazah. So makna kita mendapat uh, bimbingan daripada pensyarah-pensyarah di universiti daripada profesor-profesor di universiti yang mempunyai uh, kepakaran dalam bidang mereka dan sudah pasti kepakaran itu melimpah kepada pensyarah kita yang belajar uh, sama ada luar negara dalam negara. Dan apabila mereka uh, mereka terlibat di situ ya mereka terlibat secara langsung secara tak langsung mereka contohnya mereka membentang kajian-kajian uh, mereka ya, di peringkat ya. antarabangsa di peringkat kebangsaan mereka uh, membentang di peringkat antarabangsa uh, melalui pelbagai program So itu juga memberi uh, memberi kekuatan sebenarnya kepada pensyarah kita uh, untuk uh, untuk melakukan penyelidikan yang berkualiti. Malah banyak dalam dalam kalangan pensyarah kita juga yang menghasilkan artikel-artikel yang sudah pun diterbitkan dalam jurnal berwasit. Uh, so itu uh, satu salah satu daripada jurnal-jurnal uh, uh, yang mendapat pengiktirafan. Hmm. Uh, kalau di universiti pentingnya Scopus dan sebagainya. Ya, ha itu ya. antaranya lah. So, jadi ya uh, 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 tapi kita jangan lupa bahawa Sebelum mereka ke universiti Kebanyakan mereka juga uh, melalui program PROSPAN dan mereka juga mengikuti Program uh, PROSPAN Semasa mereka di universiti uh, Mereka mendapat uh, bimbingan, mereka perlu bimbingan Mereka boleh bertemu dengan rakan-rakan kita Dan uh, saya juga nak sebut bahawa uh, Kita sangat Memberi nasihat kepada pensyarah-pensyarah kita Apabila mereka Nak melanjutkan pelajaran Di peringkat, uh, uh, peringkat jazah kedoktoran Umpamanya kita menasihatkan mereka mencari pensyarah yang mempunyai kepakaran yang sangat tinggi dalam bidang mereka hmm. dan bidang bidang tertentu. So, boleh, ah ya. Kita boleh cari. Ya, dan kita boleh cari, yeah, hmm. kita, boleh, cari, kita hmm. boleh pilih pensyarah tersebut, profesor tersebut yang mana bidang mereka yang sangat-sangat mereka itu pakar dalam uh, bidang mereka, itulah sebenarnya uh, apa tu uh, kita kita cadangkan kepada pensyarah kita apabila melanjutkan pelajaran, pastikan kita pilih hmm. pensyarah yang mempunyai profil tinggi. Hmm. Sebegini kerana kita mahukan uh, ketamadunan dan ilmu itu berlaku dan mana pencerah kita belajar daripada ataupun berguru dengan guru yang mempunyai reputasi dan prestij yang tinggi sudah tentu dia memberi kesan kepada jiwa, pengalaman, pengetahuan kompetensi ini uh, dalam uh, dalam uh, pencerah kita dan akhirnya apabila mereka balik semula ke kampus sudah tentu limpahan uh, uh, limpahan pengalaman, pengetahuan dan juga kompetensi yang mereka milik daripada pensyarah yang ber, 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 ber tinggi ini akan akan apa tu melimpah ke kampus hmm. apabila mereka masuk semula sebagai sebagai pensyarah dan kita juga sangat sangat menekankan perkara-perkara ini kerana kita kita sangat-sangat berharaplah especially selalu yang ditekankan kepada kepada pensyarah kita ialah GOT itulah graduate on time lah sebab Uh, ianya sangat penting. Sangat itu beberapa perkara yang pada pandangan pada pandangan saya uh, uh, ianya telah memberi kesan kepada kepada uh, yang disebut oleh uh, Atau yang ditanya oleh uh, Dr moderator tadi dan saya saya rasa mungkin Dr Razak sendiri sebenarnya Dr Razak ni adalah contoh model yang sangat baik. Berapa ramai pensyarah uh, guru daripada sekolah daripada matrik daripada politec yang telah dibimbing oleh Dr. Razak sebenarnya hmm. Sehingga mungkin Dr. Razak sendiri boleh boleh berkongsi sebut. Dan uh, uh, pada hari ini Berapa banyak program Di IPG contoh Sebut uh, berapa banyak kampu, uh, Mana kampus yang tak buat International Conference hmm. Siapa dia punya jawatan kuasa yang menguruskan International Conference tersebut di peringkat IPG uh, Ini uh, Bermakna kita sudah pun Berada di persada antarabangsa. Ah ya, ya. malah kalau saya boleh campaign sikit di sini, IPG Kampus Tongkebunan akan mengadakan International Conference on Education pada 17 dan 18 uh, November ini. So uh, kalau tak kita buat secara uh, secara dalam bentuk seminar dan mengkil tapi oleh kerana suasana hari ini maka kita akan buat online international conference. Dan uh, kita sudah pun mendapat uh, penyertaan yang sangat ramai. Sekarang ini kita sudah pun dapat uh, penyertaan daripada luar negara lebih 100 kertas kerja kita sudah terima. So ini inilah antara perkara yang kalau kita kaji, kita teliti, uh, siapa yang menguruskannya? Rakan-rakan kita yang yang bekerja, bergerak bersama dengan prospen dan mereka yang memiliki PhD tanpa PhD tetapi mereka uh, merasa bertanggungjawab untuk membawa IPG ini hmm. supaya sampai ke peringkat uh, dunia. Hmm. Dan uh, ini contoh saja di Toko kita boleh sebut beberapa IPG yang terkenal yeah. yang sering tidak putus melaksanakan international conference. Hmm. Contoh seperti uh, IPG Kampus Batu Lentang. Kalau kita sebut saja ah ya yeah, mereka hmm. akan akan uh, di, dikenali sebagai salah satu daripada kampus yang menjalankan program pada peringkat antarabangsa. Yeah. Yeah. So, uh, mungkin Dr Hasang uh, boleh tambahlah lagi apa yang saya sampaikan ni. Yeah. Uh, maknanya kalau kita lihat dari segi uh, kejayaan kita yang kita lakarkan jadi uh, dia menyediakan ruang peluang eh uh, kesempatan kepada rakan-rakan kita bila-bila masa pun mereka sentiasa datang kepada kita dalam apa-apa keadaan sekalipun apa-apa ya. uh, keadaan sekalipun sama ada mereka ni uh, dalam perjalanan yang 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 apa kita yang yang lancar atau perjalanan yang, yang tersekat-sekat eh, Mereka sangkut Sebab ada masalah-masalah individu Masalah keluarga, masalah pembelajaran pun ha, Jadi uh, Pengalaman saya telah menguruskan banyak perkara-perkara yang macam ni ha, Daripada awal hingga akhir ha, Ada Ada pensyarah yang Ada ada peserta yang prospen ni Mereka berdakwah sampai habis Sampai habis ha, eh? ha, Jadi maknanya kepercayaan kepada kita itu ya. Ha, menyebabkan uh, uh, kita rasa pensyarah-pensyarah lain pun boleh buat begitu juga. Ya, ha, boleh buat begitu juga Dr. Zaitan. Bermakna tahap kepercayaan ya. uh, mereka yang menyambung pelajaran ini kepada prospek sangat tinggilah. Ya, ya. Ah, okey. Okey. baiklah. Uh, akhirnya kita tanya uh, selaku uh, orang yang lahir dalam prospek, apakah harapan Dr. Syazwan kepada prospek pada masa hadapan? Apa yang Dr. Syazwan nak daripada prospek ni? Nak tengok. Okey, dipersilakan. Baik, terima kasih sekali lagi kepada Dr. Moderator berkaitan dengan soalan yang dikemukakan oleh Dr. Rosli sebentar tadi apa yang ingin uh, harapan saya lah kepada prospek ini uh, supaya ianya kekal relevan hmm. Okey, kita melihat bila mana program itu dilaksanakan berdasarkan bersandarkan kepada relevan okay perkataannya sangat ringkas ya tapi relevan bila mana kita bercakap tentang relevan ini relevan daripada pelbagai faktor dan juga relevan daripada pelbagai uh, orang kata apa perkara-perkara yang ada support yang ada di sekeliling itu membantu supaya prospek ini kekal relevan sebagai contoh saya ambil contoh uh, bila mana kita sekarang ni lebih kurang 639 uh, a pemegang uh, doktor Di IPG uh, Institut Pendidikan Guru Malaysia Okey, kita melihat jumlah ini merupakan satu jumlah yang mana akan akan makin melonjak naik. Okey. Apa yang ingin saya harapkan di sini bila mana kepakaran ataupun ekspertis uh, dalam kalangan pemegang PhD itu di IPJM itu dipelbagaikan lagi. Hmm. Okey. Sebab saya ambil contoh bila mana dulu kalau dulu kita bercakap tentang analisis uh, kalau statistiknya hanya cukup kepada sehingga manoval mungkin tetapi sekarang ni kita ada beberapa perisian-perisian lain PLSM kita ada Amos yang mana benda itu digunakan dalam calon kita dalam kalangan calon kita baik daripada pensyarah akademik baik daripada pegawai pengurusan di IPGM dan juga baik daripada rakan-rakan guru kita sendiri di Kementerian Pendidikan Malaysia benda ini perkara ini seharusnya kita orang kata pak kepetensi itu dikekalkan diperbagaikan dalam kalangan pemegang PhD di IPJM Dan saya yakin dengan uh, dengan usaha yang telah dilaksanakan oleh PPL Pusat Pembangunan Latihan, Institut Perikanan Guru Malaysia uh, Mengumpul, uh, kita melaksanakan dari segi orang kata apa uh, Kepakaran itu diperluhi berdasarkan beberapa keperluan yang ada di IPJM Okey, sebagai contoh, IPGN ni juga merujuk kepada IPJK kampus itu sendiri. kita dapat melihat bila mana prospen itu dilaksanakan kepada semua pemegang-pemegang HLP, kepada semua penerima-penerima beasiswa. Keperluan mereka sebagai calon pada ketika itu memerlukan sebagai satu orang kata apa yang memberi makna kepada tesis penyelidikan mereka. Jadi, saya mengharapkan agar prospen ini uh, dipelbagaikan lagi dari segi kepakarannya dan saya yakin uh, dengan usaha yang dilaksanakan uh, oleh Dr. Ain di PPL, Pusat Pembangunan Latihan IPGM uh, akan membuahkan beberapa hasil yang mana diterima sebab saya seperti mana yang Dr. Razak dan juga Dr. Fadil maklumkan tadi uh, Pemegang HLP yang mana dalam kalangan rakan-rakan guru di Kementerian Pendidikan sekarang ini menyambut baik dan mereka memberi satu mesej dan juga impak yang jelas kepada kita supaya meneruskan prospek ini. Hmm. Sebab sebagai contoh bila mana aa, dalam kalangan mereka memerlukan satu-satu kepakaran itu yang mungkin jauh, hmm. mungkin sukar untuk mereka hadiri. Mungkin universiti dengan tempat ataupun lokasi mereka aa, bertugas jauh. Mereka boleh terus ke IPGK yang berhampiran. Yeah. Sebabnya untuk makluman aa, semua kalau yang menonton di segi forum ini Uh, semua warga kementerian mereka Malaysia uh, Kita di peringkat prospen uh, Semua IPGK Semua di IPG kampus Kita ada jawatan kuasa Dan kita ada kepakaran Kepakaran tertentu Sekiranya kepakaran itu tidak mampu dipenuhi Kita akan berhubung dengan beberapa uh, Beberapa orang kata apa Pakar-pakar yang mana kita mampu Untuk berhubung secara terus hmm. Jadi saya mengandaikan Bila mana sekiranya uh, Kalau boleh saya tambah sikit lagi saya mengandaikan bila mana usaha ini kita dilaksanakan secara berterusan dan bahagian-bahagian di bawah Kementerian Perikan Malaysia okay, melihat perkara ini sebagai satu orang kata apa usaha sama yang mungkin mampu menyambut baik pelaksanaan ini di peringkat bahagian-bahagian lain saya yakin prospek ini akan menjadi satu entiti yang gah dalam Kementerian Perikan Malaysia. Okay. Okey terima kasih Dr. Sarjawan. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, kita telah mendengar banyak uh, perkara tentang Prospan dapatlah saya berumuskan pada hari ini bahawa PROSPEN telah menyediakan landasan kepada semua pensyarah yang memiliki PhD hmm. untuk menyumbangkan hmm. kepakaran dalam dimensi perkhidmatan dan penglibatan itu service dan engagement, sekaligus menyemarakkan budaya professional learning community atau PLC di IPG. Tuan-tuan hmm. dan puan-puan Uh, sama-samalah kita berdoa agar prospen terus mara terus maju kerana prospen cemerlang IPG Gemilang saya akhiri saya ucapkan terima kasih kepada ketiga-tiga panel Dr. Abdul Razak, Dr. Mafazil dan Dr. Syazwan dan saya akhiri uh, forum webinar prospen pada hari ini dengan serangkap pantun bunga seroja di atas para jatuh ditimpa buah berangan andai kata tersilap bicara kemafan jua yang saya pohonkan sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terima kasih insyaallah itu.